Bab al-fahmu fil ilmi. Bab 8 keutamaan memahami ilmu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kunna 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa uti bi jumarin fa qala inna min asy-syajari syajaratan wa dzikra al-hadith wa zada fi hadhihi riwayah fa idza ana asgharul qaumi fasakattu. Diriwayatkan dari Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kami tengah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seseorang membawa buah pohon nakhlah kurma. Pada saat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, di antara pohon-pohon ada sebuah pohon. Ini pengulangan dengan tambahan hadis nombor 56. Berkata Ibn Umar, kerana pada waktu itu akulah yang paling muda di sana, maka aku hanya berdiam diri. Hadis ini sudah dijelaskan dalam bab yang sebelumnya, jadi saya tak perlu ulang balik. Gerak. Bab al-iqtibabi bil ilmi wal hikmah. Bab ke-9, keinginan seseorang untuk memperoleh ilmu pengetahuan dan hikmah. Dan Umar radhiyallahu anhu berkata, seseorang harus memiliki pengetahuan keagamaan sebelum ia menjadi seorang pemimpin. Abu Abdullah berkata, para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mempelajari ilmu hingga usia mereka tua. An Abdullah bin Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fitnatain. رجل آتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, janganlah ingin menjadi seperti orang lain kecuali seperti dua orang ini. Pertama, orang yang diberi Allah kekayaan berlimpah dan ia membelanjakannya secara benar, dibelanjakan di jalan yang adil dan benar sesuai dengan yang telah diperintah Allah. Kedua, orang yang diberi Allah al-hikmah dan ia berperilaku sesuai dengannya dan mengajarkannya kepada orang lain. Aywa. Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, ta'allamu qabla an tusawwadu. Belajarlah kamu ilmu sebelum kamu diangkat menjadi pemimpin. Supaya seseorang itu bila mana diberikan amanah untuk mentadbir, hendaklah berilmu supaya pentadbirannya itu berdasarkan dengan ilmunya. Pentadbiran tanpa dasar ilmu akan jadi kocar kacir. Oleh karena yang demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala ketika diminta oleh salah seorang nabi melantik seorang pemimpin daripada kalangan Bani Israel untuk melawan kepada Jalut, Allah Subhanahu wa ta'ala melantik Talut. Yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Talut. Apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Talut? Hal anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Bani Israel komplain. Ini Bani Israel, dia datang kepada Nabi yang meminta kepada Nabi itu agar supaya Allah Subhanahu wa ta'ala melantik untuk kami seorang pemimpin supaya dapat merampas balik negeri kami yang dirampas oleh musuh, yakni Baitul Maqdis. Harta kekayaan mereka dirampas, anak-anak mereka dihalau. Maka mereka yang lelaki-lelaki datang kepada Nabi itu minta kepada Allah supaya lantik untuk kami seorang pemimpin. Allah lantik Talut. Kata Nabi itu beritahu kepada Bani Israel, innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah telah menghantarkan untuk kamu Talut untuk menjadi raja. Kamu minta kepada Allah raja, Allah pilih. Apa kata mereka? Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Macam mana dia boleh jadi raja kepada kami sementara kami yang lebih layak untuk menjadi raja daripada dia? Dia minta kepada Nabi, minta kepada Allah supaya lantik seorang raja. Allah lantikkan raja, dia beritahu aku lebih berhak jadi raja. Tak payahlah minta daripada awal kepada Allah lantikkan raja, dia terus jadi raja terus. Degilnya ini manusia. Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Lepas tu cari alasan balik. Apa alasannya? Walam yu'ta sa'atan minal mal. Dia orang miskin, dia tak punya harta. Macam mana nak jadi raja, nak jadi pemimpin kalau tak punya harta? Mentaliti materialistik yang mengukur segala sesuatu dengan duit.
Yang mengukur segala sesuatu dengan duit ikut mentaliti Bani Israel Yahudi, yang dinilai kelayakan daripada duit, dan hingga hari ini Tuhan mereka adalah duit. Oleh sebab itu kontrol ekonomi mereka juga, yang cipta segala kemewahan dalam bentuk kebenaran mereka juga, yang ramai daripada umat Islam pun terbawa juga dengan sistem ini. Walam yu'ta sa'atam minal mal. Dijawab oleh Allah, ya Bani Israel, ya insan, yang diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala, kena pikir kemuliaan itu bukan ada kepada harta, dan pemimpin itu bukan hanya layak bila mana berharta. Walam yu'ta sa'atan minal mal qala inna Allah astafahu 'alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Yang pertama, Allah pilih itu Talut. Yang pilih ini Allah. Lah kamu melihat diri kamu ini layak atas pilihan yang macam Allah salah pilih. Inna Allah astafahu 'alaikum. Allah pilih ini Talut daripada kamu. Kemudian wazadahu, dan Allah tambahkan untuk Talut ini apa? Al-ilmi bastatan, yakni kelebihan, fil ilmi wal jismi, dalam ilmu dan juga dalam kekuatan tubuh badan. Dalam berperang memerlukan kepada kekuatan tubuh badan. Allah bagi dua-duanya, tapi Allah dahulukan ilmu, strategi dalam peperangan, kepandaian untuk mengatur. Itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Talut. Walihada Allah Subhanahu wa taala ketika melantik Talut diberikan bekal oleh Allah ilmu dulu, baru kekuatan tubuh badan, supaya peperangan yang menggunakan diperlukan kekuatan tubuh badan sesuai dengan seorang panglima perang yang akan berhadapan dengan musuh menggunakan tubuh badannya. Walihada Sayyidina Umar berkata, ta'allamu qabla an tusawwadu, belajar dulu, berilmulah sebelum kamu dilantik untuk menjadi pemimpin. Apa saja jabatannya, apa saja amanah yang akan ditadbirnya, belajar dulu. Bila mana tak punya ilmu, jangan melayakkan diri untuk mentadbir, nanti jadi kacau disebabkan oleh kerana faqidu syai' la yu'ti. Yang tak punya sesuatu macam mana nak bagi? Nak mentadbir tak punya alat untuk mentadbir, apanya akan jadi tadbiran itu? Perlunya adalah ilmu.